Selebrasi dan Warisan, Syafiee Afdal mendakwa tiga ADUN Sabah meninggalkan parti itu untuk menyokong Ketua Menteri Haji Jinor minggu lalu kerana dibeli. Baru sejak saya pergi umrah, baru balik dari umrah ni. Bila balik umrah tengah dekat Mekah, tiga orang ADUN saya kena beli. Sebelum itu dah berapa orang kena beli lah. Daripada 23 sampai 16, ini saya dengar lagi ada nak dibeli. Beliau merujuk kepada Muhammad Muhammarin, Chon Chen Bin dan Nur Azlina Arif yang kini merupakan wakil rakyat bebas. Katanya inilah antara sebab beliau menggesa Sabah melaksanakan enakmen anti-lompat parti di peringkat negeri.